dua-dua bahasa sekali lah yeah. uh, bahasa Malaysia dan juga bahasa Inggeris dalam penyampaian Okay, jadi untuk um, saya uh, sekarang ni di pusat yeah, pendidikan kejuruteraan UTM okay. walaupun originally ya yeah, uh, daripada uh, jabatan yang sama dengan Dr Norma which is the department of mathematical sciences okay, uh, am I able to share My, my slide? Yes. Boleh eh? Ya? Hmm. Okay, jadi, sebagai introduction eh. Ya. So, Tanjuk dia adalah The Changing Landscape in Teaching and Learning. Okay, why why we need to go to digital learning? Ya? Jadi saya berikan sedikit uh, justifikasi ataupun uh, motivation, ya, why we need to go ataupun uh, menjadari ya, berlakunya perubahan dalam lanskap okay? pembelajaran dan pengajaran masa kini. Okay, so we going to start the course, okay, ataupun uh, sesi ini dengan menggunakan mentimeter. And this is a very useful tool ya ataupun aplikasi yang kita boleh gunakan oops, sorry untuk mendapatkan feedback dengan segera daripada uh, pelajar ataupun daripada peserta nah i would like you to go to www.menti.com okay, masukkan code 79708593 okay, gunakan uh, your handphone yeah, just use your handphone to go to the website okey and uh, answer the question what is your expectation about the cost? Jadi bila kita kata about the course ni khusus yang inilah yang development uh, apa ni is, science media ni kan science media and teaching aids. Okay, so I'm talking about this particular mata kuliah ya. Okay, now what is your expectation about this cost and what do you fear most? Okay, so can you go to www.menti.com and use the code seven nine seven zero eight five nine three. okay to enter your answer okay. so i'm going to stop sharing the powerpoint and i'm going to show you the mentimeter okay so everyone okay Go to www.menti.com use your handphone okay. gunakan HP anda saja. Okay, kemudian masukkan kod 79708593. Okay. untuk memberikan uh, jawapan. Okay sorry. This is just uh, my slide ni. Because actually I want to share with you the menti.com. Yeah. Okay, the internet is quite slow because everyone is uh, switching on the video. Eh? Jadi sebenarnya, if you want to apa ni, internet ni cepat eh, jadi kena close video lah. Okay, your Why oh, is it taking so long okay. I think I'm stop sharing Yang ni, saya terus pergi ke Menti.com je lah, sebab yang itu Ambil masa yang lama Okay eh. hmm share screen Sebenarnya saya lupa untuk apa ni tadi masukkan the link dalam saya punya presentation. Kalau tidak memang cepatlah. Sorry about that. Sekejap, ya so this is actually the glitches of uh, itulah internet ni hmm. pergi ke sini balik Okay. So sorry sebab dia um, right. So I want you to enter ya. Masukkan 7970. So now nobody is actually uh, putting in any feedback. Okay. Jadi boleh semua? Masukkan kode 79708593 dan what is your expectation from this course? Just one word or two words will do. Okay. Tak perlu panjang-panjang lah. One or two words satu ataupun dua perkataan Ekspektasi anda terhadap mata kuliah ini okay, Jadi kita boleh lihat dekat sini Tak ada lagi yang memberikan uh, maklum balas ya. Jadi dah ada seorang Right, so I'm going to hide dulu the result supaya tidak memberi uh, influence, eh? tidak influence rakan yang lain untuk uh, memberi jawapan. Okay, only two people so far. So, kalau ikut dalam, ini ada lebih kurang 40 kan? 40 mahasiswa ataupun mahasiswi. So, try. Okay challenge yourself. What is your expectation from this course? Okay. Apa ekspektasi anda terhadap uh, mata kuliah ini? Okay. Baru enam yang memberikan uh, maklum balas. Okay. sebelas. Okey, sudah so makin ramai ya. So, sekejap lagi saya akan letakkan timer ya, supaya kita tidak uh, mengambil terlalu banyak masa ya untuk uh, aktiviti ini. Okey, challenge yourself. What do you know ataupun apa ekspektasi anda? Okay, terhadap mata kuliah ini. Alright, so I'm going to set the timer. Okay, so saya bagi siapa-siapa uh, yang masih lagi belum memberi maklum balas ataupun feedback. You have one minute. Okay, sekarang masa berlalu eh. So, tak ada tinggal 50 saat saja lagi untuk anda mencuba menyatakan pendapat eh, ataupun apa yang anda rasa yang akan diperolehi daripada mata kuliah ini. Okey, so 20 peserta yang telah memberikan maklum balas 23 24 okey so harap yang lain boleh ya Ada 10 saat eh, lebih kurang eh, kurang daripada 15 saat ya eh, untuk memberikan jawapan anda just say it one in simple ya eh. one or two words will be enough Okay, so only 27 eh, managed to key in the results and let's see apa yang dinyatakan eh, ekspektasi tentang kursus ini. Mata kuliah ini dia kata excited, easy, create good content, mendapatkan ilmu yang bermanfaat, penggunaan media dan teknologi to be better, fun, practice, interactive course, tips and tricks. Okay. Uh, ilmu yang baru, improve my knowledge, ilmu baru dan kreativitas, easy to understand, okay, now this is uh, this is something uh, exciting, okay, using English language, useful knowledge, animation, bisa men menciptakan media pembelajaran, jadi uh, nampaknya yang memberikan uh, maklum balas ini, okay, Uh, jelas lah apa yang hendak di uh, ataupun ekspektasi mereka daripada mati kuliah ini. Jadi yang belum ataupun yang tidak berjaya ya, menyatakan maklum balas mereka terhadap uh, ekspektasi mati kuliah ini perhaps this is the time for you to think about what is it that you want to learn okay, from this course Okay, so we are going to move on to the next uh, question yeah. Oops. sorry. Okay, so, kita akan pergi kepada soalan yang kedua. Okay, now what do you fear most? Oh, dah jawab eh. Jawab dua-dua sekali. Right, so what you fear most is difficult. Okay, akan edit video, cannot be understood. Okay, nothing but actually very interested in new experience Oh maknanya very confident lah ya eh. Nothing tu maknanya tak ada yang apa yang ditakuti ya eh, berkenaan dengan kursus ini okay. uh, Project okay. Can't follow the course well Kurang pengetahuan dasar Less able to adapt with the teacher Okay. Kurang pengetahuan dasar, failure in making learning media, so itu semua adalah biasa lah ya dalam proses pembelajaran akan berlaku akan adanya perasaan takut ya tentang sesuatu khusus itu. Cuma, okay, uh, kita mahu perasaan takut itu adalah dalam keadaan yang uh, bukannya anxiety ya, tapi lebih ber, ber bersifat kepada uh, Something that is unknown, yeah. Something yang uh, yang boleh kita atasi dengan baik, yeah. Jadi bukannya uh, something negatif, yeah. Jadi kita lihat itu kepada satu yang positif. Okay, so thank you for the feedback. All right so I'm going to stop sharing the mentimeter. Uh, Now go back to the slide again. Okay, So if you look at what's going on, okay, on the uh, when I say the changing landscape yeah, jadi inilah perubahan lanskap dalam uh, pembelajaran dan juga pengajaran ya. Yeah. Jadi pada mula-mulanya the first ya, yeah, first dulu kita mempunyai dari segi uh, pengajaran pembelajaran adalah dalam bersifat face to face classroom. Okay, ataupun yang kita katakan sebagai pertemuan ataupun keadaan bersemuka ni okay. kalau dalam bahasa, bahasa Malaysia lah. Yeah. kalau dalam bahasa Indonesia mungkin apa tatap muka something lain ada ya jadi itu yang kaedah yang kita gunakan ya yeah. face to face okey kemudian kita ada teaching and instruction bersesuaian dengan face to face classroom okay and then when uh, the development ya yeah, uh, berlakunya perubahan ataupun pembangunan ya yeah, dari penggunaan komputer ini okay, dan juga LAN ya yeah. LAN ni adalah local area network jadi local area network ni is kuat restrictif ya. Jadi dia menggabungkan uh, beberapa uh, devices ya ataupun peranti ya, tapi uh, masih lagi dalam satu uh, lokasi uh, physical eh ya, yang tertentu. Jadi dia tidak menyeluruh ya. Jadi ada dia masih lagi ada limitation. Jadi di sinilah dia, dia mula diperkenalkan online e-learning ya ataupun pembelajaran dalam talian. Jadi uh, berlaku juga face to face eh, tetapi sekarang ni menggunakan uh, web server eh, ataupun uh, sama ada dia internal ataupun external web server untuk uh, menyokong ya eh, ataupun support the learning using uh, online okay? jadi ini yang uh, apa ni introduction ya eh, to distance learning ataupun distance education using LMS okay? jadi antara LMS yang mula diperkenalkan pada ketika ini adalah menggunakan model Jadi ketika ini memang UTM dah developlah sistem e-learning ini menggunakan model. Okey. Kemudian dengan uh, the rise of visualization, okay. dengan uh, peningkatan ya, kepada uh, visualization. Jadi uh, berubah kepada blended learning ya ataupun pembelajaran teradun. Okay, di mana pendekatan flip classroom okay, mula menjadi norm ya, ataupun trend okay, Jadi flip classroom ni maksudnya uh, Kalau dalam bahasa Indonesianya, membalikkan ya, uh, Metode ataupun kaedah pengajaran tradisional okay, Jadi kalau biasanya Secara tradisi uh, pelajar akan masuk kelas Dan dosen akan memberikan uh, materi ya, ataupun materials uh, Sama ada dalam bentuk nota ataupun aktiviti dilakukan dalam kelas sepertinya ada masalah dari dokter Yudaria. Kita tunggu sebentar. Sekarang kita tunggu Dr. Yudaria. Okay, uh, I want to continue. Okay, no, I want. Okay, dengar eh. Yeah. Alright. So, okay, uh, let's continue. Uh, we continue. since we're waiting Dr. Yudaria to come in. Okay, actually the introduction of uh, this course is by Dr. Yudaria. Okay, uh, he already, she already mentioned Uh, jenis perjalanan daripada face to face kepada uh, uh, menggunakan sistem okay e-learning dan juga learning management system dan juga beberapa tool. Orang right, saya teruskan okay nanti kita akan sambung dengan Dr. Daria okay um, what we want to active uh, thinking now is a uh, active learning okay so from the uh, ahli falsafah ni lah iaitu Ben Franklin ni kata tell me I forget teach me and I remember involve me and I learn uh, jadi maksudnya dalam keadaan kita virtual sekarang ni, okay, uh, kita perlu inovasi di antara satu sama lain dalam bentuk okay, engagement, okay, menarik perhatian dengan menggunakan active learning strategy. Okay, so now saya nak jawab soalan ni. Kenapa kita perlukan animation? Kenapa kita perlukan multimedia? Kenapa kita perlukan video? Kenapa? Okay, dan uh, bagaimana nak cara menggunakan innovation ini dalam proses educational environment yang kita hadapi sekarang terutamanya utamanya uh, pandemik COVID-19. Dan bagaimana nak buat video? dan apa yang kita dapat daripada video ataupun animation ataupun multimedia ataupun social media yang kita gunakan. Alright? Okey, saya ada bagi okey uh, QR code ni kepada pelajar-pelajar saya, okey. Dan uh, mereka dah jawablah. Okey, saya tanya mereka, berapa kerap mereka melihat video dan juga animation? Berapa kerap? Okey, dalam satu minggu. Jadi isunya ialah mostly akan kata okey um mungkin akan kata uh, satu kali, dua kali, tiga kali. Okey. Jadi saya ambil hasil daripada okey um, yang kuesioner yang saya hantar pada pelajar menunjukkan bahawa sangat kerap. Okey, warna biru sangat kerap, warna merah adalah uh, kurang kerap dan sebagainya. Alright. jadi jelas kat sini kita nampak bahawa okey um, Pelajar-pelajar memang suka, okay, even though kita juga suka, okay, um, melihat video, melihat innovation untuk dapatkan maklumat, okay. Dan ada yang, tak ada yang kata, uh, okay, uh, tak pernah tengok video, right. So now, what is the biggest challenge for student online class faces, okay. Contohnya kita adalah bakal-bakal guru, kita adalah bakal-bakal uh, okey dosen dan sebagainya. Bagaimana? Okey, kita nak menyelami masalah student yang mereka berada di rumah masing-masing, terutamanya okey, Ananda, Volanda, okey, semuanya berada di rumah masing-masing. Okey, semuanya berada di virtual, okey, engagement. Alright. So how we want to get motivated? how we want to get uh, digital literacy literacy ni maksudnya ialah membaca, menulis, membuat programming, uh, membuat video, membuat animation, okay, menghantar result dan sebagainya dan apakah technical issue okay, bila kita berhadapan dengan uh, mengendalikan pelajar secara online okey jadi saya suka juga tanya soalan okey apa pandangan pelajar tentang video dan animation in online teaching and learning Okey, apa pandangan mereka? Okey, adakah mereka setuju video dan animasi ini sebagai uh, inovatif dalam pengajaran dan pembelajaran semasa Covid-19? Uh, itu isu dia. Alright. Dan ada pula yang kata ah uh, okey, uh, berapa persent? Okay, uh, sorry eh, sorry for the interruption just now. Dia uh, terputus. Right. Okey, ah uh, continue sekejap lagi. Okay? Can I continue right. just, just a little bit more? Okey. Alright, so I'm stop sharing. Uh, Okey, ini tadi ya. Tadi sorry, uh, terputus internetnya. Okey, so tadi berkenaan dengan blended learning ya. Jadi pembelajaran teradun that was not long ago ya. Eh. Uh, jadi sekarang ni perkembangan terkini which is now is on network learning. Okey, network learning ataupun uh, dalam bahasa Malaysia kita kata pembelajaran rangkaian. Okey, kalau di Indonesia mungkin uh, berbeza sikit ya. Dia punya tu terminologi uh, apa tu? Pembelajaran apa? eh. Okay, something like that, lah, yeah. Okay, so this is network learning. The focus, the focus is on knowledge building, okay? Pembinaan ilmu melalui uh, awan, yeah, okay, cloud, yeah. Okay, so that is actually the current situation, okay? Jadi pembelajaran secara uh, online, distant learning, ini okay, sebenarnya, okay? Jadi ini adalah apa yang dimaksudkan dengan uh, network learning, yeah. Okay, jadi saya ambil uh, ada empat, eh. Uh, daripada ni lah pelbagai resources yang mendefinasikan apa yang dimaksudkan dengan network learning. Okay. Jadi network learning itu adalah learning using digital media. Okay. So this is actually the focus of the course yang uh, anda semua uh, mengikuti lah ya mata kuliah ini. Jadi pembelajaran menggunakan digital media dengan emphasis kepada pembinaan network, ya, jaring dan juga hubungan antara uh, pelajar, dosen, learning community dan juga resources. Okey. so dia adalah merupakan a relational type of learning, okay, yang mana menggunakan digital technology yang membolehkan ya bukan sahaja pertukaran informasi tetapi yang membolehkan interaksi, okay, pembelajaran secara sosial. Okay, dan yang ketiga itu definasi dia mengatakan it's a form of collaborative online learning. Okay, jadi pembelajaran dalam talian secara kolaboratif okay, yang menggunakan teknologi untuk menghubungkan eh, ke semua komuniti yang terlibat. Okay, pelajarnya, rakan sebaya, dosennya dan juga resources ataupun materi okay, yang digunakan. Okay, jadi learning on the web and with the web. Okay, jadi pembelajaran ini adalah di atas uh, ataupun dalam sesawang okey uh, kalau web dalam bahasa Malaysia eh dalam bahasa Indonesia apa ya kalau web mm, jaring pun eh dalam jaring okey dan dengan jaring okay? jadi pembelajaran itu berlaku dalam kaedah ataupun uh, pendekatan seperti ini jadi bila ini yang digunakan jadi berlakulah ataupun ada tuntutan ya ataupun ciri-ciri yang harus ada pada pelajar. Okey, satunya adalah self regulated learning. Okey, self regulated learning, collaborative learning, okay, uh, independent learning, okay, uh, motivated learner dan sebagainya. Okay, jadi itu ciri-ciri yang harus ada pada pelajar supaya ataupun uh, boleh ya mengikuti uh, pendekatan yang terkini iaitu network learning. Okay, jadi uh, I'm going to stop sharing. I'm going to pass to Dr. Norma. Okay, so thank you. Then we we'll continue later. Uh, Norma, dia punya tak dengar. Yeah. kita, okay. uh, sorry. Terima kasih Dr. Yudaria. Okay, di sini kita telah belajar tentang bagaimana kita menggunakan kita melakukan satu transisi daripada face to face kepada menggunakan local area network, wireless area network dan seterusnya sekarang ni kita menggunakan okey sepenuhnya okey communication sepenuhnya video conferencing, sepenuhnya streaming, sepenuhnya tool untuk menyokong pembelajaran pengajaran kita. Alright so now i i'm i'm sharing my my powerpoint again okay i want to continue about the feedback okay the feedback from student okay whether they like or not the animation video multimedia okay social media dan sebagainya ni mostly kata 93% suka mereka suka kalau ada pengajaran tu ada bentuk flip tadi dr judy ada cerita flip classroom maksudnya ada video ada animation ada kuliah And then ada quizzes, ada video, ada animation, ada kuliah dan sebagainya. Alright. Dan hanya berapa peratus saja, 6 peratus point 6.7 peratus yang uh, tak agree lah mungkin sebab ada sebab-sebab tertentu sebab network. Okay. Network penting bila kita sharekan video dan animation dengan pihak-pihak tertentu. Alright. So now what is my hobby? Ha, my hobby is a video maker. Okey, ah itulah saya punya hobi. Alright, sebab masa mengajar dengan student ni, okey, student suka sangat kalau kita hmm, okay, share video dengan mereka. Okey, share video dengan mereka. Contohnya saya nak share sesuatu kat sini, okey. Uh, share video, okey, saya bukalah satu video saya kat sini, okey. Uh, alright. So I'm sharing my video stop sharing. Okay, uh, saya share video saya kat sini. Okay, because my hobby is making video. You see, okay, banyak video saya buat dekat YouTube. Okay, saya suka letak video tu dekat YouTube. Apa sebab? YouTube tu jelah yang uh, tempat saya boleh berkongsi dengan pelajar di mana mereka hanya menggunakan handphone saja. Mereka hanya gunakan handphone saja. Mereka tak perlu uh, sign in dan sebagainya. Jadi itulah yang saya banyak post. Okey, banyak post. Setiap kelas, setiap kartun, setiap bahan yang saya mengajar, semuanya saya gunakan uh, video. Alright? So now I'm stop sharing. Okay, I go again. Okay, how I active, okay, to okay generate or to create video to make my student keep engaged with me. This is very important. Okay? Alright, seterusnya, okay, tadi saya dah share, uh, saya ni suka buat video. Daripada saya muda dulu, saya suka buat video, suka buat montaj, suka buat iklan, okay, suka buat uh, film dan sebagainya, simple film. So, di zaman itu, kita gunakan After Effects. After Effects ni memang the very good software to make a video. Tapi very tough. Cuba tengok, ada banyak sangat icon, ada banyak sangat button, ada banyak sangat tool kena tekan untuk buat efektif video. Alright. Tapi sekarang ni dunia dah moden. Okey, apa kata Dr. Yudira tadi? Okey, kita dah ada banyak apps. Okey, ada banyak apps. Cuba tengok kat sini, banyak apps untuk video saja, untuk video animation development. Alright. Saya boleh gunakan Microsoft, saya boleh gunakan okey, yang sedia ada tool yang sedia ada PowerPoint. The, the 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 very very minimum is that you can make video using PowerPoint. Nanti saya tunjuk. Alright, guna idu puzzle, guna Powtoon, guna Animatron, guna Animaker, guna Patagon. Alright, guna Movie. Okay, tapi yang biasa saya guna ialah After Effects, Alright, Paltoon, Animatron, Platagon, ah ha, itu yang biasa saya guna. Okey, jangan risau. Hanya 2 3 klik saja. Tak ada sampai banyak klik seperti After Effect tadi. Ada banyak button untuk control masa, control uh, voice, control music, control uh, e-content dan sebagainya. Tak perlu. Alright. Dan seterusnya ada yang kata tadi, saya suka baca feedback tadi, tak reti nak edit video. Jangan risau. Boleh guna online editing video compressed video, modified video, cut video, merge video. You gunakan CDO, okay, kejap lagi saya tunjukkan CDO. Gunakan PS2 PDF, gunakan Wondershare, Filmora, gunakan Bandi bandi cut, okay, ataupun gunakan screencast, okay. Jadi semuanya bukan susah, Okey, uh, tak ada perlu banyak button yang kita tekan. Okey, jangan kita fikir oh bila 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 kena buat video je. Uh, Okey, susah. Wahal guna handphone pun boleh. Okey, guna handphone, terus dapat video dalam M MOV ataupun MP4 dan seterusnya boleh letak dekat YouTube dan share ataupun terus bagi video pendek pada mana-mana um, platform boleh dipostkan. Okey, screen record, screen record penting. Okey, terutamanya masa kita tengah Uh, berkuliah sekarang ni boleh gunakan Camtasia untuk record kuliah ni boleh gunakan uh, okay, Cam Studio ataupun Screencast boleh gunakan Movie okey jadi saya akan tunjukkan alright jadi bila ber berkait dengan video inilah bentuk-bentuk uh, software yang kita gunakan di mana nak letak video-video bahan-bahan e-content ni letak di learning management system okey contohnya mungkin okey uh, okey uh, pelajar-pelajar semua meng gunakan Google Classroom, mungkin gunakan YouTube, mungkin gunakan e-learning, mungkin gunakan MOOC, guna gunakan open learning. Ha, kita letak video tu di situ supaya pelajar dengan network yang kurang, mereka boleh guna YouTube untuk uh, dapatkan bahan-bahan e-content. Ha, cuba tengok di sini. Saya gunakan PowerPoint. The basic is making video using PowerPoint. Saya, saya rasa pelajar biasa guna PowerPoint. Tekan save dekat sini. Okey, tekan save as a PowerPoint. Lepas tu boleh te juga gunakan export. Export tu tekan okey, tekan export, tekan um make create to create video. Alright? And then create video tu, okey, kita boleh letak di YouTube. Cuba tengok dekat chat room. Saya letakkan bahan-bahan mengajar saya ni di di YouTube. Letak dekat chat room, okey. Cuba klik dekat chat room dapat bahan mengajar saya ni. Alright, so sekarang ni bila save as video, tekan saja kalau tak nak gunakan export, guna save as MPG for video ataupun nak buatkan PowerPoint itu ataupun slide tu dalam MP4. Alright. Daripada MP4 tu, okay, bahan itu letak dekat YouTube ataupun dekat learning management system seperti Google Classroom dan sebagainya. Sangat mudah. Okay, cuba tengok ni kan Okay, um, paling simple Okay, uh, pensyarah ataupun student Boleh gunakan PowerPoint untuk mengajar Okay, boleh uh, conteng sana Boleh conteng sini ha, Ini PowerPoint lah Alright, dan boleh uh, cut and paste Menggunakan shipping tool Okay, snipping tool Dan tekan menggunakan record slideshow Okay, boleh buat slideshow Ada berbagai cara Untuk mencantikkanlah proses video tu Alright, kemudian Hmm boleh gunakan uh, pen, okay, digital pen tu, ada tanda pen tu, macam dekat pen, kita ada pen, uh, tulislah apa, lukislah apa kat situ, boleh rekodkan suara semasa buat video tu. Okay. Jika salah, jika salah tak ada masalah, okay, rearrange balik, delete dan rearrange balik kedudukan okay, ataupun kita kata tadi... Um, Okay, uh, kita boleh delete apa yang kita conteng-conteng dekat slide tadi. Alright, student suka sebab kita tunjuk uh, one step to another step. Okay, kita tunjuk dalam bentuk video. Student suka. Alright, uh, uh, customer kita suka. Okay, sebab nampak dengan detail. Okay, satu lagi uh, yang advance. Okay, yang advance iaitu mereka guna canvas. Okay, uh, saya apakan sekejap. Okay, saya... Nak tengokkan mana canvas tadi okey um. a okay, saya stop sharing okey alright so i'm stop sharing i go to canvas okey okey uh, canvas ni dia tak ada issue sangat sebab canvas ni pun simple okey alright so i'm sharing okey i go for sharing I go to canvas. Okay. Cuba tengok canvas ni. Okay. Dia sama macam PowerPoint, tapi dia very animation. Boleh buat video, boleh buat okay, um, animation, boleh buat tayangan multimedia, boleh buat macam-macam poster dan sebagainya. Okay, tapi dia, uh, okay, cuba saya tunjukkan. Okay. Simple button. Nak buat video ke, nak buat presentation ke, nak buat poster ke. Okay, and then okay, pergi dekat uh, okay, uh, template yang ada ni, pilihlah mana yang suka, hanya copy okay, mana bahagian yang kita nak buat. Okay. Sangat simple. Alright. Uh, tengok saya gunakan word puzzle untuk student saya. Ada banyak template. Saya hanya ambil satu template, boleh tengok style, background, boleh tukar teks, okey. Boleh upload mana-mana yang sedia ada. Alright. Boleh arrange letter to create a many words, okey, in one minute tak perlu okay, ambil masa lama tapi hasil ni nanti bersifat animation, bersifat video. Alright? Okay, ataupun bersifat presentation. So boleh pilih color, boleh tukar color. Cuma tengok tu saya tukar color, boleh gunakan wording yang sesuai. Alright? Saya rasa pelajar-pelajar biasa guna canvas. Okay, sebab canvas ni sangat memudahkan. Okay, tengok canva.com. Okay, C E N V A dot com, Canva. Alright, so dia uh, lebih agresif lagi berbanding dengan PowerPoint. Alright, then boleh transform daripada PowerPoint ke Canva. Alright, and then uh, kita tengok sangat banyak okay buttonnya. Alright, dan satu lagi cuba tengok sini. Okay, hmm. saya gunakan untuk video editor. Ha, okay, boleh buat video editor. Okay, I I ini free, free of charge kita simpan file ni di cloud, kemudian boleh upload file, boleh download file ni dan letak dekat directory masing-masing. Right? So, cuba tengok sini saya gunakan uh, Canva. Alright, saya join, saya nak buat PowerPoint, okey, saya nak buat satu uh, presentation, okey. Uh, saya cari button-button uh, yang sesuai. And then uh, saya combine antara dua video tadi saya Tadi menggunakan puzzle Dan yeah, sekarang saya gunakan okay, PowerPoint tu Saya gunakan cdio.com. S-C-D-I-C-L-I-D-O.com Iaitu yeah, saya nak combine video Semua gunakan um, online hi. Semua free Okay It semua Alright So now I'm stop sharing Okay so this is a uh, How just to make you engage Okay video presentation. All right. So now All Right. So now let's we go to the um PowerPoint again. Okay, yeah I'm sharing my PowerPoint. Okay. So now uh, this is how making the Canva and then PowerPoint the basic thing to make a video. All right. So can so, issue is can apakah trend okey dunia sekarang business guna video alright presentation guna video guna multimedia okey what is the trend okey for 2021 okey trend sekarang ni kenapa okey pelajar-pelajar mahasiswa mahasiswi semua terpaksa belajar video okey kenapa okey dia adalah trend tahun 2021 di mana social media okey video di mana kalau kita membuat apa-apa aktiviti terutamanya TikTok, Instagram, okey video content, semuanya melibatkan pergerakan, melibatkan animation, melibatkan video. Okey. Kemudian video ni bersifat interaktif. Okey, untuk educator 4.0, video bersifat aktif interaktif maksudnya gini. Kita dah siapkan video, kita gunakan video untuk untuk quiz kita dah siapkan video, kita gunakan video itu untuk pengajaran, untuk sampaikan sesuatu, untuk menerangkan mesin yang bergerak, untuk menerangkan environment. Sebab susah nak dilahirkan dengan kata-kata, okay, dengan perkataan. Sebab kita virtual. Alright, bila kita virtual macam ni, bila kita online macam ni, kita perlukan okay, bentuk video. Alright. So macam EduPuzzle dengan Nearpod, saya gunakan untuk apa? Untuk buat satu quiz yang bersifat video. Okey lepas video ada soalan video ada soalan. Jadi uh, integrate integrate. Jadi begitu juga dengan Aquil Amazon YouTube. Okey kita gunakan dia sebagai integrate dengan apps yang lain. Live video macam kita buat sekarang ni is a live video. I'm record the, this uh, talk this session we call as a live video. I also can send this okay video using streaming YouTube. Okay, so live video, alright, and then personal video. Okay, ini biasa kita minta student send, okay, introduction. To their self. Okay. Uh, kita minta student hantar video. Letak dekat padlet. So di situ penting. Sebab we keep engage with the student. Based on the video. Tengok muka. Okay, tengok pergerakan. Tengok introduction. Diri dia macam mana. Untuk uh, ice breaking. When you start the class. Animation is very important. Because this is more momentum in 2021. Video kalau tak ada. Dia tak ada momentum. Tak ada um, daya penarik. Tak ada flip. Okay, tak ada flip classroom kalau tak ada video tu. And Then searchable video. Contohnya ialah kalau tengok, okay, mostly video saya saya letak sebagai unlisted, maksudnya bila letak je normal alias ada certain video uh, pelajar pelajar boleh tengok saya, ada certain tak boleh sebab hanya ada link, okay, yang boleh untuk dapatkan video tu. Okay, jadi video tu tak searchable lah, tak boleh di uh, dilihat, di tak boleh di search tak boleh dilihat indeksnya okay, oleh orang lain kecuali dalam kumpulan tertentu. And then video video for the communication. Okay, this one is a, what we doing now. Is a, we need video to do the communication, to do the teaching online, okay, to do the education 4.0 with our student. Okay now, penting video, pin penting animation, penting. Okey, sebab contohnya lah ya. Okey, jika pelajar-pelajar nak mengajar pelajar, okey, yang berumur dua hingga lima, dua hingga dua setengah tahun berenang, bukan senang. Pertama kita kena ajar ibu bapa dia dulu berenang supaya ibu bapa boleh ajak anak berenang sebab kita virtual kita di dalam pandemik kita tak boleh pergi kolam renang share kolam renang sebab covid-19 and then kedua macam mana kita nak ajar student kita okay, dalam sains sukan contohnya bersukan macam mana proses berlari macam mana proses okey uh, menendang bola dan sebagainya semuanya melibatkan body movement dan perlu di virtualkan perlu di videokan so to explain the body movement we need animation, we need multimedia, we need video. Okay, this is a very uh, okay hot topic nowadays. Okay, and then kedua, okay, our video giving a getter three times view after COVID. Okay, kalau tengok dekat data yang di access bagi setiap 60 second, memang mostly most of the people in the world okay looking more information using video. Uh, dia tak suka sangat baca teks. Okay, dia suka tengok video. Alright, so this is a What we call uh, million of the followers on the YouTube. That's that's why bila kita hantar satu bahan dekat YouTube kita nak tengok berapa orang yang view, berapa orang yang like, okay video tu. Okay apa sebab kita nak tahu bahawa uh, bagaimana video tu uh, searchable, laris, okay dan uh, memberi impact kepada pelajar-pelajar. Correct. -pelajar. Right. Okay bila kita buat video kita nak buat grafik, kita nak buat animation. Kita nak bagus audio, kita nak ada video, uh, library, okay, dan kita ada 1 uh, million free access, okay, kita nak uh, orang semua access video tu. Jadi ada banyak tool, okay, Powtoon salah satunya, okay, Pow, Pau, Powtoon. Powtoon tu apa? Powtoon tu, okay, uh, kalau saya stop sharing sekejap. okay, I'm, uh, I want to go to my, okay, uh, my my PowerPoint sini. Powtoon tu macam mana ya? Kita tengok sekejap. Okay. Uh, ini yang biasalah kita uh, guna. Okay. Sekejap. Saya buka sekejap. Powtoon. Okay. I'm stop sharing. Okay. I go to the last okay, slide. I have a Powtoon here. Okay. I go to the uh, material sekejap. Okay. You can see Okay, uh, antara yang mudah okay, kita guna ialah pautun tadi kan? Okay? Alright, alright, okay. So now let's I go to the pautun. Uh, itu um, bentuk yang macam tuaja um, suka lah. Okay, mudah-mudah kita buat hanya beberapa button sajalah kan? Alright, so I'm stop sharing. I go to the another. Okay, cartoon, uh, cartoon, p o w t o o n. Okay, ini pun salah satu making video very, okay, very impressive. Okay, for example, okay, uh, kita nak buat satu maklumat, okay, kita nak menulis nota, kita nak melukis, kita nak sharing information, kita nak ada kartun dalam tu, animate. Kita nak pastikan pelajar sentiasa bersama dengan kita keep engage, okay wash out, okay with the some cartoon which is kartun dia boleh gerak-gerak, okay kita buat information dekat belakang supaya so, student sentiasa okay bersama dengan kita. Memang proses ni bukanlah susah sangat, hanya okey gunakan template yang ada guna template hanya berapa button tadi satu, dua dan tiga button saja kena tekan dan tukar Okey perkataan-perkataan ataupun um, Uh, Musik ke ataupun apa-apalah. So you can see here, alright. So for me, Powtoon is one of the important tool when you want to animate. Contoh, cuba tengok belakang Arka Yani Tama itu. Cuba tengok, Yeah? Bila kita tengok dekat situ, kita okay, uh, tengok kita tengok kan uh, pada Pak Arka Yani Tama, okay, belakang tu kita boleh gunakan Pautun, okey boleh gunakan pautun, okey boleh melukis jadi siapa yang arts bagus sangat efektif okey memberi kesan pada pelajar pelajarnya okey kerana bentuk animation ataupun bentuk video yang digunakan okey memberi impact semasa mengajar alright so now i'm stop sharing i want to go to my slide again okey um alright so um. Alright. So sekarang ni kita teruskan. Okay. So hmm, um, antara yang lain, okay, yang saya suka juga, okay, guna, iaitu uh, itu yang simple simple ya, yang simple simple. Okay, tadi pautun. Okay. So simple, sangat simple, okay. Dan kedua ialah okay um, video, okay. When you go for the video, okay. So we go for the collaborative. We call as a collaborative effort, okay when you expand learning into the critical rule okay for example during covid 19 okay dulu pelajar saya bila saya minta dia orang buat sesuatu exercise saya hantar qr code dan pelajar tu pun scan guna handphone okay itu dulu masa face to face tapi sekarang okay mereka scan di di lokasi masing-masing di rumah masing-masing okay jadi saya suka okay kalau saya boleh uh, kembalikan balik zaman ni kita dah hampir 700 hari tak bertemu dengan pelajar, hampir 3 semester tak bertemu dengan pelajar. Jadi, kita terpaksa melalui proses-proses macam ni. Okey. Apa proses dia? ialah proses yang melibatkan social media, proses yang melibatkan video, proses melibatkan animation, proses yang melibatkan online class. Okey. Jadi, sekarang ni saya suka kalau macam kalau saya boleh tengok proses yang saya lalui lah sepanjang berapa hari saya dekat sini? lebih kurang 700 hari saya di rumah dan student juga di rumah. Semuanya berada di lokasi yang berbeza tetapi masing-masing cuba nak memahami pelajaran secara online. Okay? Jadi ini proses-proses yang saya kena uh, buat. Lah. Okay? Saya kena buat untuk pastikan pelajar saya macam mengikuti saya dan saya Okey bersama saya memahami subjek saya dan seterusnya okey dapat menguasai ilmu. Alright so sekarang ni saya stop sharing okey. I go to my okey what I'm doing at home nowadays. Okey in 700 days working okey virtual with the student. Okey pertama saya mesti ada social media. Saya mesti ada WhatsApp ataupun Telegram. Saya mesti ada Okey, dekat sini sangat aktif Telegram dan WhatsApp saya menghantar information kepada pelajar. Alright. Saya selalu guna Telegram sebab Telegram tu tidak melibatkan memory di handphone, hanya memory yang kita hantar di cloud, iaitu di cloud Telegram. Cuba tengok di sini, link saya bagi, Zoom, saya gunakan Zoom kadang-kadang, kadang-kadang saya guna WebEx, kadang-kadang saya gunakan okey, Microsoft Teams ataupun Google Meet. Alright, dan semua progress okay yang dibuat dengan pelajar saya akan hantar di di WhatsApp okey ha di sinilah WhatsApp yang saya uh, buat almost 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 a time and then dalam masa yang sama saya guna video juga okey kenapa saya guna video saya kena tulis okey sebab I'm mathematician I'm a... Uh, Cikgu matematik So I need to write One by one Words by words Okay uh, Sentence by sentence Equation by equation Using Digital pen Okay uh, Saya tulis Okay Tengok dekat sini kan Okay Saya tulis Dekat Dekat Saya punya um, Okay Dekat um, screen screen dan saya ada digital pen saya kena tulis satu-satu saya gunakan one notes okey and then saya modify video tu alright dalam masa 30 minit saya boleh post ke learning management system okey kalau di peringkat mahasiswa mungkin gunakan google classroom okey di sini saya gunakan e-learning jadi dalam e-learning tu ada berbagai-bagai size of data ada video ada voice, ada text, okay, ada powerpoint, ada link to other, okay, uh, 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 other, uh, system. For example, saya biasa guna Padlet, saya guna Propose. Okay. Jadi semuanya ada saya letak di learning management system iaitu di, di saya pakai e-learning di sini. Ya. Alright, kemudian okay, apa yang saya buat, video-video okay, saya itu mudah, mudah uh, pelajar capai. Bukan setakat di YouTube, tapi letak di learning management system. Ini video-video yang mudah dicapai. Mereka boleh lihat video, boleh lihat muka saya, boleh lihat tulisan saya untuk pastikan pelajar tu uh, faham subjek tu. Kalau tak faham, okay, mereka akan bertemu saya di social media, di telegram atau whatsapp. Saya juga bagi propose, okay, kadang-kadang pakai dia, Nearpod. Nearpod transisi dari face-to-face learning. Kan? Okay, Nearpod guna apa? Okey, niapun kita gunakan video dan letak quiz. Okey, video dan quiz, video dan quiz. Okey, itulah proses yang kita gunakan dan seterusnya bila kita deal dengan video, contohnya kita sekarang kita berada di video conferencing. Jadi pastikan network very good. Ah, this one is very important. So how to make uh, the, how to check your network with me? Kita gunakan speed test. Kita gunakan um satu sistem kita panggil sebagai speed test. Jadi sebelum saya masuk kelas saya pastikan uh, the category of the student with their network. Adakah kategori dia slow, very fast or very weak internet connection. Uh, so ini sentiasa saya akan buat. Alright. Bila masuk je kelas, mereka akan hantar di Padlet, okey. Berapakah connection video yang mereka akan buat. Sebelum saya explain dia e-content. E-content saya bentuk dia ialah saya bercakap, tulisan bergerak dan student mendengar. Alright. So this is a, what we do. This is my postgraduate student. So most of my postgraduate student to keep engaged with me because I make it iterative with you. Okay. Jadi saya akan bagi uh, certificate pada pelajar selepas dia menjawab soalan di video tu okey selepas mereka melayari okey YouTube saya YouTube saya bukan open dia hanya listed untuk student saya saja dia tak open alright tapi saya tahulah berapa student yang view dan sebagainya okey jadi um, student akan tanya hmm Dr. Norma, saya tak ada uh, platform yang bagus. Saya hanya ada handphone. Saya hanya ada iPad. Saya hanya ada digital pen. Saya hanya ada okay, um, animation okay, yang simple-simple macam mana. Alright, so uh, dia bergantung. Kalau pelajar-pelajar ada handphone pun boleh buat video. Okay, boleh buat video tak ada masalah. Alright. Kita ambil yang bentuk mobile application. Kalau yang ada CPU laptop okay, teruskan. Okay, itu pun satu yang memudahkan sebab interface besar dan sebagainya. Jadi itulah yang saya nak tunjukkan bahawa you don't asking for the very high ends okay platform software everything sebab kita sekarang ni dalam dunia pandemik bila kita dalam dunia pandemik ni biasalah alright okey sebab kekurangan okey jadi cuba kita tengok sekarang ni okey kita mula-mula dulu face to face sebelum okey uh, 2020 february we are face to face kemudian 2021 2020 we are in the pandemic region So we are using. Ah, tadi saya gunakan Powtoon, Edu Puzzle, Animaker, okay, Animatron, Protagon, Freezy, okay, Freezy, dan apa sajalah educational uh, screen record. Contohnya ialah One The Share Plamora, okay, saya gunakan sebab saya nak applykan beberapa pedagogi yang ada dalam dunia educator 4.0 dalam dunia online iaitu apa dia heterogogi pedagogi, cybergogi. Alright. So semua akan tanya apa tu? Saya tahu pedagogi. Okey, pedagogi okey bentuk sebelum face to face. Okey, sebelum online. Tapi sekarang ni mereka dah beri spesifik pedagogi iaitu student determined learning, student centered learning. Pedagogi group We are working in group. We are going working in the e community. We are working with the uh, friends. Okay, with the Uh, peer Alright And then cyber gogi We have Need to have a tool We have need to have Computer Network Okay Kita perlukan uh, Educator 4.0 Okay To make sure that We can keep, uh, keep Engaged to the student Tadi Dr. Yudira Dia kata blended Blended Apa yang blended Okay Blended tu maksudnya Ialah Okay pakai Okay sharing Learning Okay maksudnya kita share Macam-macam lah Alright uh, Ada yang gunakan uh, face to face, ada yang gunakan video, ada yang guna video conferencing, ada yang gunakan streaming, ada yang hanya fokus kepada learning management system, ada yang ada gunakan telegram saja. So that's we call as a blend. Oh, yes. Oh, anyar. Yes. Right. So, what is a video and animation online? Yeah. What is a video and animation in online system? All right. So now, Okay, um, uh, pelajar akan rasa, eh, peritnya nak buat video. No, no. Okay, that is not perit. Nowadays, you have a three buttons. Okay, kalau pakai um, okay, PowerPoint tu senang. Kalau pakai Powtoon pun senang. Kalau pakai Protagon Animatron pun senang. Hanya beberapa button. Okay, sebab kita dah ada template. Tukar di template. So, The video, okay, the multimedia, okay, the animation will make the learning more engaged, okay, because the animation in learning can help you to deliver. Very well Iterative online teaching and learning Alright Very iterative Iterative tu maksudnya Maksudnya macam uh, Saya dengan Pak Prasenyo ni Okay Saya berinteraktif dengan dia Sebenarnya saya ada Communicate dengan dia di belakang Alright So dengan bentuk-bentuk Apa sajalah Okay multimedia yang kita gunakan Help learners to retain knowledge Okay maksudnya ialah uh, human brain trained to capture the visual information sebab kita ada gelombang alpha beta gamma delta Alright so gelombang-gelombang ini sangat sensitif dengan visual dengan uh, animation berbanding dengan text okay information berbanding dengan membaca so gelombang kita ni sangat suka uh, kepada animation tu utamanya otak di sebelah kanan okay sebab otak di sebelah kiri is more on the uh, logic thinking better to explain to move okay of the object contohnya lah ya bila saya ada student postgraduate okay saya nak tunjukkan Machine tu macam mana fungsi dia saya nak tunjukkan bahawa isi padu tu bagaimana dia bertambah saya nak tunjukkan bagaimana pengeringan berlaku saya nak tunjukkan juga bagaimana proses okay mengenali sama ada uh, MRI tu ada kanser atau MRI tu tak ada kanser so I need to explain using video alright So this is what this is what we do, okay? So next, semua akan kata animation video educational video apa kelebihan dan apa kekurangannya? Kelebihannya, okay? Apa dia? Better to understand your content, your teaching content, okay? And then motivate to the student. Kalau yang tak bagusnya apa dia? Yes, time consuming to make a video. For example, saya nak class lagi 2 minit. okay? saya tak boleh buat video sekarang, tak lah, okay? yang simple-simple boleh Nearpod boleh sebab video dah ada, hanya in integrate saja ataupun uh, um, okay, communicate saja dengan Nearpod ataupun Edpuzzle ataupun dengan Powtoon. okay? So, the, the the second is a distract student from learning. Sebab kadang-kadang video tu kadang-kadang tak berapa sesuai. Okey, jadi pemikiran student pun macam uh, okay uh, tak terarah. Contohnya tadi saya I'm using okey I'm start with the uh, making video using PowerPoint and then Canvas and then Powtoon, alright and then I'm using uh, a few for example Edu Puzzle, Nearpod dan sebagainya. Okay, uh, that's why you need to make in the uh, consistent uh, okay based on the understanding about video. Alright, so now. So kita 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 tengok video tadi tu uh, semua, dah tak faham, okay? semua dah faham okey semua dah faham video yang kita kita yang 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 tahap paling tinggi ialah how you uh, strike the student emotion and improve student centered learning ha so tapi kalau cakap dia macam ni tak ada uh, bentuk flip okay agak memberi kurang impact untuk menaikkan uh, intelligent emotional among the student jadi untuk kecerdikan dalam bentuk berkomunikasi ini kita banyak gunakan video, animation, okay, and then um, social media dan sebagainya. Okay, semua orang kata susahnya nak buat video. Okay, mostly semua orang kata susahnya nak buat video. Saya hanya ada komputer saja. Tetapi Dr. Norma ada iPad. Ada Apple product, ada digital pen, ada okay, ada uh, I, uh, okay, uh, iPad dan sebagainya yang sangat canggih, okay sangat canggih. Jadi macam mana? So don't, don't feel, don't feel that you cannot make a video. So for example here, I'm using a simple. For example, I'm using Filmora, I'm using Screencast, okay, I'm using Cut and Join. Ini uh, semuanya online. Alright, tadi saya pakai apa tadi? Uh, CD, CD klik, okay video, semuanya online. Okay, siapa yang ada iPad ataupun Apple, They're very good because they can do very fast video making because okay Apple Store tu dah sediakan, okay dah sediakan beberapa software yang mudah digunakan hanya tiga klik saja, okay sign in, tekan apa nak buat, and then rendering dan publish, alright? So very simple, okay? So now my question here okay cuba tengok soalan saya sekarang ni iaitu how to upload video at YouTube. Jadi bila kita buat video-video ni berat kadang-kadang megabyte 500 megabyte kadang-kadang gigabyte. So how you want to put the video. Kalau Google Drive, Google Drive kita tak besar. Google Drive kita yang kita ada tak besar. Alright? And then apa yang kita buat? Kita post to YouTube. Mostly saya hantar ke YouTube sebab YouTube boleh Terima, okay, gigabyte, okay, terabyte, berapa lama nak buat uh, streaming YouTube boleh terima. Berbanding dengan uh, save your video in your drive or in your computer. So this is what we do now, okay? Hanya tekan okay audio video, okay, and then uh, tekan. Um, Um, how how you want to record? Ini uh, kalau saya pakai Webex lah. Kalau saya pakai Webex, ini bentuk yang sama saya guna untuk Zoom dan juga saya boleh guna untuk Google Google Class, Google Meet, okay Google Meet ataupun Microsoft Team, Alright So now okay uh, what happen? Okay, I'm always streaming my class at the YouTube, alright at the YouTube. Okay, another one is a, a platagon. Semua yang kata uh, tak sukalah video macam 3D ni, 1D, 2D tak sukalah Nak video 3D, nak, nak ada 3D. Contohnya saya badan saya kan 3D, alright. Jadi saya gunakan platagon. Saya gunakan platagon, alright. So platagon ni tak ada masalah. Kalau ada komputer yang memory okay besar, boleh gunakan platagon. Sebab platagon ni dia 3D, Bila 3D dia nak memory yang besar. So uh, saya suka kalau saya boleh akhir okay, share kan video saya tu di di platigon, okay di platigon. Macam mana hasil dia platigon ni tak ada, uh, bukan satu benda yang sangat uh, okay susah sangat, kan? Sebab kita hanya uh, install platigon, okay, and then uh, guna platigon hanya beberapa klik dia ada storyboard, sejibot dia. Jadi uh, kena ada story sedikit lah. Jadi kena berfikir sikit lah. Okay. Jadi kita tengok dekat sini sekejap. Okay. Hmm. Alright. So um, bila kita buat platygon, okay, bila kita install platygon, okay, kita akan dapat beberapa watak. Okey, berapa watak Mungkin watak ni kita nak guna Untuk terangkan Untuk sesuatu Atau nak berpesan sesuatu Atau nak ingatkan sesuatu Ataupun nak uh, Menyentuh perasaan sesuatu Alright, so sekarang ni Cumalah uh, saya gunakan pentagon ni Okay, uh, cuba tengok kan, uh, saya memberi pesan pada pelajar menggunakan video Sebab pelajar saya senyap je kan, ha exam dah nak berlaku Jadi saya bercakap menggunakan video, jadi dia akan tahu Apa yang dia kena bawa masa exam, apa yang dia ada dalam Dekat atas komputer dia masa exam, itulah saya gunakan pentagon Ada banyak pentagon lagi boleh tengok kat sini, ni video yang saya buat juga lah Okay Okey, uh, saya rasa saya share ni, okey. Ini tentang uh, boleh tengok kat sini. Okay. Jadi saya terpaksa buat video ni nak terangkan dekat pelajar saya bahawa subjek saya tak susah. Subjek saya numerical. Subjek saya penting untuk dapat pekerjaan dalam dunia pandemik sekarang. Okey, jadi saya gunakan Pentagon lagi. Alright. Jadi Pentagon tu boleh guna handphone, okey. Hanya letak handphone dekat sini and then letak voice ataupun nak gunakan voice yang sedia ada ataupun nak tulis. Jadi mesti ada storyboard, mesti ada storyboard. Alright. So this is another one. Okey, I'm stop sharing okay so let's i go to the my uh, my sharing here alright so uh, dia kena ada story sikit lah jadi uh, kalau maksudnya kalau nak buat ni kena fikir-fikir sikit nak buat story cerita apa okay? nak cerita tentang mm, okay um behavior of our class okay? jadi ada beberapa watak letakkan beberapa watak untuk terangkan Animation ni kepada pelajar. Saya suka gunakan masa saya nak ingatkan sesuatu. Saya nak tunjukkan bahawa kalau pelajar ni kalau macam ni jadi macam mana. Kalau pelajar ni buat uh, aktiviti yang ini dia akan jadi macam mana. Jadi saya selitkan, okay, dengan kata-kata motivasi pada pelajar. Okay, jadi dengan video ni yang kita kongsi ni pelajar-pelajar, okay, keep engaged with me. Alright. So saya tadi dah bagi tahu ada dua jenis computer generation. Satu gunakan iPad Pro macam uh, okey kalau guna iPad Pro tu mahal. Lebih kurang kalau duit uh, Indonesia uh, berapa ya? Kalau duit kalau US dollar lebih kurang dalam 1000 US dollar. Ha uh, kan? So, ataupun dua uh, berapa 10 juta 10 juta pun boleh saya rasa boleh dapat dekat Indonesia tu iPad Pro sangat membantu. Okey terutamanya untuk buat animation untuk buat video. Tapi saya pun guna CPU juga. Okey apa tadi? Saya gunakan Bandikan, saya gunakan Filmora, okey. Saya gunakan okay Screencast dan beberapa lagi. Alright. So now. Okey bila kita buat screen record. Okey saya tahu pelajar-pelajar sedang record saya. Okey sedang record saya menggunakan apa tadi? menggunakan beberapa kamstasia ke, gunakan screencast ke dan sebagainya. Jadi apa yang kita kena ada iaitu pencahayaan. Okey, pencahayaan. Okey. Jadi uh, boleh tengok dekat sini, saya tutup lampu. Saya gelap. Nampak kan saya gelap? Okey, saya buka lampu, saya terang. Jadi pencahayaan penting bila kita buat video. Okey, supaya jelas, okey. Okay, and then kemudian kita kena ada okay, stand ke And then kita ada komputer, kita ada handphone, ipad Okay, apa-apa saja device untuk melakukan proses video making Alright, so sekarang ni okay, data yang saya gunakan ialah data uh, MOV, kadang-kadang MP4, alright Kadang-kadang saya gunakan voice saja, alright And then kadang-kadang saya merge beberapa foto okay, untuk divideokan dan seterusnya kita bagi link. Okay, kita penting bagi link. Apa sebab kita perlu bagi link? Sebab student tu mudah access kita. Kita tak nak student access kita, kita hantar video pada pelajar. Kita tak nak. Kenapa? Kalau kita hantar video pada pelajar, okay, pelajar yang terima menggunakan komputer okay, ataupun menggunakan handphone sangat besar memorinya. Okay, megabyte, gigabyte, tak terdaya. Jadi kita letak di kita letak di a uh, di apalah okey di YouTube lah okey mostly kita letakkan YouTube. Okey, one not is very important. Okey, why because we want to explain in very detail manner. Contohnya macam calculation macam ni kan. Bukan senang nak terangkan dekat student calculation ni. Boleh bagi PDF file, tapi dia tak faham. Boleh bagi e-book, mereka tak faham. Okey, tapi kalau kita bagi dalam bentuk video okay mereka akan faham okay mereka akan faham dan mereka akan ikut okay suara kita okay and then uh, perkataan yang kita gunakan alright and then nama uh, ayat-ayat okay. yang kita yes? boleh wrap, wrap up in 5 minutes sebab kita ada masa 15 minit je lagi alright okay so now uh, i just want to share with you okay um, i'm i'm stop sharing okay i'm stop sharing i just want to share something yang Hmm. Alright, so now how important, okay, the digital pen for us, okay, to see, uh, for example the specific uh, subject yang sangat susah, okay, nak diterangkan kepada pelajar, Iaitu kita gunakan digital pen, kita tulis satu satu, dan kita terangkan dengan menggunakan words kita sendiri, masing-masing, ada guna words masing-masing, okay, itu ha, yang penting lah, alright, so I'm stop sharing. Okay, so now um, before I send to Dr. Yudaria, okay, I just want to um, share about my PowerPoint tadi tu, okay. Um, until now, okay, until now, okay, kita tengok sekejap. Okay, uh, we have um, tool, okay, when we want to make a video. Tadi saya dah terangkan balik semula apa dia, screencast, okay, uh, and then one notes, okay um, bandikat, ha, ini bandikat lah, okay, yang digunakan untuk video cutter, video join, video trimmer and video split. Split tu maksudnya nak pisahkan video. Video tu panjang, kita pisahkan. So ada um, beberapa fungsi, okay, uh, tools yang kita perlu untuk memotong video, menggabungkan video, Okey, mengubah video dan juga mengagihkan video. Jadi maksudnya memisahkan video. So ada saya tunjukkan dekat sini beberapa okey video yang saya telah buat. Jadi sebelum saya uh, bagi kepada Dr. Yudaria, okey. Jadi setakat ini okey kita dah tunjukkan okey bentuk-bentuk yang screen record, satu lagi iaitu Movavi, Movavi iaitu screen record Studio 10 yang saya rasa pun mudah digunakan ok dan uh, separuh kita boleh gunakan open source dan sebahagian lagi kita kena beli kenapa sebab uh, di movavi dia tak sem tak semesinya tak seperti screen cast okey opeti dia tak seperti uh, bandikan dia sangat uh, very specific okey ada untuk recording counter, ada record system sound, ada okay, resolution for recording area, ada full screen, ada beberapa button for record dan sebagainya. Okay. Di antara yang agak macam mudah digunakan iaitu, kita panggil dia apa tadi tu? Movavi. Okay, cuba tengok ni, saya boleh screen okay, muka saya ataupun muka pengguna semasa menggunakan Okay, mau antara yang mudah. Okay, dan kita stop sharing, kita uh, okay. Uh, share okay something with Dr Yudaria. Stop sharing. Ya, yeah, Dr Yudaria. Okay. okay, terima kasih. So uh, saya rasa Dr Nomad dah uh, bercakap tentang perkara yang anda semua akan belajar sepanjang uh, semester sebenarnya. So, jadi mungkin ada yang rasa overwhelming sikit lah ya. Sebab rasa macam uh, so many things ya, to absorb during one hour. Okay. Uh, tapi, uh, jadi sekarang ni saya akan uh, kongsikan ya, sebagai untuk ni lah, ya, untuk uh, demonstration. Okay. Uh, satu apps ataupun satu um, aplikasi ya, yang boleh kita gunakan di untuk berinteraksi ya. Dengan pelajar ketika dalam talian, okay. So ini adalah yang kita katakan sebagai apa tu? Uh, yang ada di kita Okey. So I'm going to open the whiteboard. Okay, so I'm going to share this. Okey, satu perkara ya bila kita berada dalam video conference yang seperti ini bila semua orang buka video eh menunjukkan muka masing-masing dia very heavy ya to the internet jadi dia akan mengakibatkan internet very slow macam sekarang ni ah saya nak saya nak try to make some connection kat sini it is very very slow eh Uh, okay, so I'm going to back, go back to my interactive whiteboard. Here this is. Okay, so ini adalah uh, Jamboard. Eh? Jamboard yang merupakan suatu uh, interactive whiteboard yang ada dalam platform Google. Okey jadi interactive whiteboard ni sebenarnya uh, dalam Microsoft pun ada. Okey cuma dalam uh, ada ada banyak eh. Jadi ini satu contoh ataupun satu whiteboard yang yang pada saya sangat mudah untuk digunakan. Okey sebab ada uh, lagi satu dia free eh. Jadi kalau kita ada Google account then you can just uh, see eh, all the facilities yang Google provide. So one of this is the cek Dr. Yudari ya. Norma, maybe. okay. Uh, saya, alright, saya teruskan dulu, oke. Okay. Alright, so kalau kita tengok dekat sini, okay, saya ada hantar dekat chat beberapa link yang saya sebutkan tadi, okay, sangat, uh, okay, bolehlah tengok, okay, bagaimana saya mem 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 bikin, membuat video, okay. Uh, menerbitkan video tadi. Alright. So kalau kita tengok tadi saya share kat sini iaitu uh, sistem yang saya gunakan apa dia tu Movavi. Okey, Movavi. Okey, tadi saya dah terangkan screencast, okey. Okey, screencast mm, yang paling simple kita boleh guna beribu-ribu kali screencast free of charge. Tapi lebih daripada satu okay, tahap maksimum dia tak benarkan kita gunakan screencast okay, dan minta kita purchase. Jadi saya suka juga guna screencast, saya purchase screencast. Kalau tengok tadi screencast, saya dah tunjuk dekat chat, ada tunjuk kat chat tu. Okay. Kita pergi dekat chat, okay, cuba tengok dekat chat. Okay, saya ada screencast. Okay, boleh klik dekat uh, chat tu, screen cast, right? Uh, Ini dah screen cast yang saya masukkan. Saya suka guna screen cast ni kenapa? Sebab screen cast ni uh, dia kalau kita tengok screen cast ni kan, cuba tengoknya. Okay, mudah. Okay, free. Percuma. Okay. Okey, tengok sini. Okey, saya dah tunjukkan screencast dia iaitu kita panggil screencast uh, o Omatic. Okey, tekan saja launch free record. Okey, uh, kena install. Okey, tapi tak besar memorinya. And then, um, already open. Nanti dapat screen. Alright, dapat screen yang petak-petak tu. Screen yang petak-petak gini. And then, lepas tu kita boleh screenkan mana-mana. Okey, screen record yang kita yang kita gunakan okay stop sharing okay dan seterusnya okay saya teruskan dengan um, okay bandikan okay bandikan okay boleh guna untuk okay cuba pergi dekat chat okay tengok balik kat chat tu right tekan bandikan okay ha, ini satu lagi software yang saya suka guna Iaitu boleh edit video yang saya hasilkan daripada So sorry. Tak tahu kenapa dia asyik terputus je. Ya. Yeah. Right. So Dr. Yudaria nak sambung ke macam mana? Uh, ya, yeah, okay, sambung sekejap eh. Okay, silakan. Okay, eh, Workshop. Uh, let me uh, share sekejap eh. So I'm going to go back to the Jamboard again. Okay right so just now I was explaining the facilities eh, yang ada kat sini so we okay, can also use uh, the eraser to clear ataupun just click clear frame so dia akan pergilah okay and they have a sticky note okay so this is something that you can write okay contohnya lah eh write something and then you can save it and it will be appear on the uh, kat sini okay so sometimes uh, you may want to use this sticky note to get feedback okay dan juga kita boleh add image eh? add image contohnya katalah you want to add image from your apa URL ke camera ke Google image search ke contohnya kalau saya gunakan yang ni say uh, i want to download eh? uh, a graph katakan so you can just say okay, contohnya yang ini so, select and then insert Okay, so dia akan appear lah dekat sini then they, then this can be a point of discussion lah if you want to discuss something with the students Oh, okay. or, or you can also insert. Uh, kalau kat sini adalah uh, all the various shapes. Eh. Contohnya katalah kita nak insert, it. okay, using. Uh, okay, so you can appear. ataupun you also can use the text box. Okay, so text box ni kalau kita nak tulis something lah. Okay, tulis something. Then you can use. Okay, dan satu lagi adalah kita punya laser. Okay, so you can use this laser pointer to point out. Okay, tu so, contohnya lah kan you want to uh, direct uh, ataupun focus the students attention okay to a particular thing in during discussion so you can use the pointer okay then you can also uh, add frame okay. contohnya katakan kalau kita buka kat sini kan so you can also add uh, another frame okay contohnya okay so you can use this frame for whatever you want to do okay contohnya katalah kita post a questions okay uh, please okay Okay. Uh, give your response. Okay. Using katakan uh, sticky note. Alright. Uh, so kita boleh buat macam tu lah. Yeah. Okay. Yeah. so basically you can also insert the powerpoint. Uh, so ini tadi powerpoint saya ya, yeah, yang sambungan daripada yang uh, part one tadi. Okay, so you can see that um, the importance yeah of ni media literacy ni is actually one okay, of the element ataupun entity yang pan, yang penting dalam uh, 21st century learning okey so jadi uh, sama ada kita uh, suka ataupun tidak so you have to okay, uh, you have to pay attention lah kepada perkara ini okey jadi antara okay. so, Stop start Okay, issue eh, yeah. issue dan challenges yang uh, seperti mana yang Doktor Nohmah uh, apa ni, cakap tadi. Jadi in fact, uh, Doktor Norma dah actually take uh, combine yeah, the first and the second uh, apa ni talk dia. Jadi into one hour. Okay. Jadi kita dah nak meng mengakhiri ya sesi ni Jadi kita pick up balik apakah perkara-perkara uh, penting ya yeah, yang telah kita tekankan dekat sini. Jadi kita lihat digital learning itu adalah merupakan next generation learning. Okay? Jadi cara pembelajaran generasi akan datang adalah melalui digital learning. Okay. Ataupun online and distant learning. Okay? Jadi dia memerlukan kita uh, tap into our creativity. Okay? Menggunakan creativity, creativity yang kita ada untuk mencari ya, pendekatan, pendekatan baru dalam proses pembelajaran dan juga pengajaran. Okay, dan kita lihat tadi Dr. Norma dah kongsikan a wide range of online platforms. Okay, banyak ya yeah, online platform yang available uh, out there. Okay, tapi kita tahu dia tidak boleh uh, menggantikan ya, yeah, uh, dynamic face-to-face interaction. Okay, itu kita maklum ya. Yeah. Walaupun katalah bila pandemic is over, okay, you you are able to meet your student face to face. Okay, so make use of the face to face and use the online platform to supplement Okay, sebagai satu alat ataupun satu uh, cara ya yeah, kita mengajar sebab uh, cloud ataupun um, di uh, in, apa tadi kita kata interconnected ya yeah, uh, interconnected learning itu okey stay ya okay, mana pembelajaran secara jaringan ataupun secara uh, rangkaian itu network learning itu akan uh, ada merupakan uh, cara pembelajaran atau pengajaran masa depan. Okey, dalam era uh, 4.0 ini. Okey, jadi kita kena perlukan juga fikir tentang maintaining quality and standards. Okey. So jadi untuk uh, sebagai penutup eh sebelum kita sebab masa pun dah tamat. Jadi saya akan uh, menggunakan platform Jamboard ini untuk mendapatkan respon daripada anda. Okey. So, ini kita buat sedikit yeah. reflection. So, jadi gunakan sticky note. Jadi nanti saya akan share uh, di connection apa ni? Uh, jam board ini supaya anda boleh masuk eh kepada jam board ini. Okay. So nyatakan ya yeah. one thing Okay. satu perkara okay. one thing um ataupun the most important thing. Sekejap one most important thing I had learned. Okay, jadi gunakan sticky note untuk menyatakan okay, apakah satu perkara penting yang telah anda pelajari selama satu jam 45 minit ini. Right, so uh, I'm going to share with you the So saya akan buatkan uh, jam board ini. Dia itu ya, accessible. Terima kasih telah menonton!

Okay, masih boleh nampak ke saya punya jamboard? Can you still see my jamboard? Yes, yes. Okay, so I'm going to uh, paste the link for you to answer this question. Okay, itu link dia. ya. Okay, sebab saya dah jadikan Jamboard ni accessible sebab tadi dia uh, private eh hanya uh, viewers ataupun boleh tengok saja so sekarang ni, uh, go to Jamboard lepas tu masukkan this password ataupun you just copy boleh copy dekat screen tak? Boleh copy uh, Norma can you try and paste it dekat tu, chat sekejap eh uh, saya paste dekat chat ni eh. you can uh, okay, type sejak. in saya paste. chat yeah, yes. dekat chat, saya paste Okay, dah ada kat chat eh. So you can go to chat and then just click the uh, link. Okay, then you can access the Jamboard. Right, just use the sticky note. Okay, gunakan sticky note yang ada dekat sini to put down your response. Okay, jadi dia akan tersusun, dengan akan cantik lah dekat, dekat uh, frame ni. Okay, one most important thing that you had learned today. Okay, dalam sesi selama 100 minit ini, jadi apakah mungkin banyak benda yang anda, anda telah belajar tapi saya nak tahu cuma satu saja. Satu perkara yang paling penting yang telah anda pelajari okay, selama sesi ini. And then after that maybe we can open for Q&A for uh, apa ni 10 minit begitu sebelum kita stop. Boleh, uh, Dr. Tuh Prasetyo. Okay, use the sticky note. Eh? Okey, tak ada lagi sticky note yang appear. Kalau student, okay, and add the sticky note in the Jamboard. Okay. responding. responding. of Course. Yeah. Use the sticky note to respond. Yeah. Dr. Ideria, maybe you yeah. can refresh this page because in okay, let my me, page, yeah, there is uh, some sticky note from the student. Okay, let me refresh. Okay. Right, let me stop sharing. Sebab sekarang ni ada jamboard ni ada dua yang terbuka. Okay, let me share screen again. Okay, dalam jambotnya. Eh. Screen. Okay. okay. Tak ada yang masuk. Hmm. Tak ada yang masuk. Dr. Mona, uh, Dr. Man, boleh you share the screen? I shop sharing Eh? Ya. Because uh, dalam jam box saya ni tak ada yang masuk. I can share. Okay, this. yeah. okay. Boleh kita ni. You can see it, Dr. Jadiria. You can see it. Uh, let me refresh ya. Refresh kejap. Mm. Ni yang tadi yang saya share ya. Okey. Okay, okay uh, you can click the review here, many. Ah, okey okey. Dah ni dah, ni dah, dah masuk. Mm. Ada dia. Dia lambat anu. <laughs> in zoom screen we can see the response of student yeah okay for your jamboard ah uh, ini tadilah yang menggunakan tulisan apa semua ni kan so it's better actually if you don't have the digital pen macam saya cakap tadilah okay it's better not to use your mouse ataupun your hand to write because it looks very messy Yeah, jadi it's better for you to have the digital pen ataupun uh, the stylus if you want to use the pen Otherwise, stick to sticky note ataupun text box. Okay. Nah, sebab itu yang boleh type. ya. Yeah. So, kalau reflection, uh, Norma, can you go to slide number four? Boleh, uh, yang dekat atas tu. Sebab ni tadi, uh, ni. Ke depan lagi, ke depan lagi. Ah uh, ni. Jadi, baru seorang saja sebenarnya yang yang respon. Ini, yang the last. Uh, the last Facebook I'm sorry. Uh. uh, in our student respond in first first page first oh swipe. first page okay <laughs> yeah, right yeah, yeah. so dia is lah no wonder I didn't see anything on the page yes you, so. because a uh, link of page <laughs> into the first page in tapi sebenarnya swipe. bila dia dah masuk first page, dia boleh je pergi dekat atas tu. Kan? Kan yeah. ada tulis 1 to 4 tu kan? Uh, yeah, you can yeah. click there. Click there and go to uh, frame number 4. Okay? Uh, jadi sebenarnya Jamboard ni boleh juga di save as PDF. Okay? Jadi kalau kita tengok ada tiga uh, apa tu titik tu kan, tiga titik dekat share tu. And if you click there, you will see uh, save to PDF ataupun share. That means you can share, that means you can save this in Google Drive ataupun you can share the link with students so they can save it. Okay? Jadi apa-apa materi yang kita letak dalam Jamboard ni boleh disimpan lah. Yeah? Dis disave Di, di save Right, so these are some of the responses As you can see uh, thank you it's very useful it's good hello everyone uh, okay so good Okay, alhamdulillah ya yeah. so uh, so we can open to questions kalau ada apa-apa pertanyaan Okay, so nampak macam uh, ramai eh yeah, yang uh, appreciate uh, Dr Norma punya input Okay. so saya input sikit sajalah sebenarnya. So Dr. Norma yang banyak bagi input tentang di media punya uh, AIDS, okay. media anti-teaching AIDS. But then uh, dari segi uh, kenapa ya kita perlu lakukan, okay. why do we have to do it? Okay. and then do you, uh, apa ni dari segi ekspektasi ya uh, semua harus uh, match ya, dengan konten. Okay. okay. so uh, Okay so we open to Q&A for maybe 5 to 10 minutes kalau ada ada apa-apa pertanyaan Okay uh, thank you for Prof Dr Norma and Dr Yudera from this session uh, I mean it's very wonderful material for my our student uh, I mean that material can motivate our student to create a To create a creative creative media, science media, science learning media in digital learning. Okay, uh, maybe any question from student? You can raise hand. Okay, the first Fanya Natim. Okay, name is yours. Uh, thank you, thank you, sir. Uh, let me introduce myself. My name is Fanya Natmuzidia. Uh, I actually want to uh, question about uh, a little bit out of topic. Uh, saya memakai bahasa Indonesia nggak lupa apa kan? Ya, yeah. yes. Adakah sosok uh, inspirasi dari Anda untuk membuat suatu presentation more interesting and more creative gitu loh. Jadi uh, saya lihat dari beberapa video di YouTube itu dia apa ya menggunakan visual editing atau segala macam ya mungkin dari profesor ada, ada sosok inspirasi untuk membuat video lebih apa ya, lebih menarik untuk dilihat seperti itu terima kasih oke okay, sama so Dr Noma you want to answer that first what gives you the inspiration to create the videos actually actually based on what i'm uh, asking student to make video okay with me student is much much more iterative student much much more impressive uh, okay janganlah sekarang dia professor dia buat video yang bagus no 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 we make video <laughs> just to make sure that student keep engage with me understand what i'm talking about all right so kalau tengok student buat video saya rasa sangat impressive okay boleh Uh, saya ada letak dekat chat tu kan Okay uh, Ada yang saya ambil Daripada student juga tu Cuba tengok yang ni satu kan uh, personalized video eh Saya Cuba boleh buka video ni Saya pun uh, Sangat imp imp Impressive juga student Tak semestinya dia, dia uh, Yang penting Arts Yang penting uh, Buat video ni Ialah hmm, Pandai melukis Pandai ber uh, Okay Imaginasi Alright And then Um kalau tengok dekat sini, cuba tengok ya data student saya. Hmm. Student sang sangat, baguslah buat, buat video. Jadi jangan anggap bahawa macam uh, tu yang buat video lebih baik lah. Cuba tengok dekat saya dia letak dekat dekat, dekat chat tu. Okay, student lebih baik buat video sebab cara dia berfikir tak sama. Okay, sebab saya generasi um, baby bloomer iaitu lebih daripada 52 tahun ke atas. Okey, uh, funny uh, ialah generasi generasi hmm, Z. Okey generasi Z. Cara berfikir kita tak sama. Gen generasi Y sangat agresif sebab dia dah terdedah dengan teknologi. Okey, terdedah dengan berbagai-bagai multimedia, apps, video, animation, alright dan juga beberapa bahan-bahan hmm, yang boleh digunakan untuk integrate. Jadi uh, bila kita kata video ni sebenarnya ialah untuk pastikan okay, uh, pelajar boleh ikut subjek kita. Okay, contohnya saya matematik tadi. Saya pakai OneNote. Apa sebab? Saya boleh menulis satu-satu di di iPad ni. Saya boleh tulis satu-satu. Alright. Tapi kalau saya hanya bercakap untuk subjek matematik, tak boleh. Susah. And then saya terpaksa ambil video machine. <coughs> Ada tadi yang dekat belakang tu video. Saya gunakan uh, video untuk uh, bagaimana proses pengeringan buah-buahan. Saya terpaksa guna video dan saya terpaksa gunakan pautun ataupun animatron. Okey, animatron tu apa dia? Ayolah memang nampak macam lidi je kan. Lidi simple je. Okey, itulah uh, sangat simple kan. Cuba kita tengok animatron ni sekejap. Okey. Simple je buat video ni. Okey. Uh, saya stop sharing. Tapi mesej yang dia nak sampaikan tu sangat berkesan kepada pelajar. Okey. Ha uh, cuba tengok sini kan naik basikal saja naik basikal and then uh, okey uh, berapa meter okey perjalanan basikal di belakang dengan ke depan berapa laju dia bagaimana nak potong nampak macam simple je only lidi je simple tapi kesan dia nanti pada pelajar dengan meletakkan halaju dengan letakkan uh, subjek halaju pecutan, okay, dengan pecutan uh, okey dengan apa ni bentuk-bentuk uh, lain okey matematiknya sampai Okay, animation yang pergerakannya sampai. Belum lagi saya buat engine. Engine kereta, engine mesin. Jadi ini membantu kita okay, untuk pastikan pelajar bersama dengan kita. Faham kita. Kadang-kadang kita bercakap dia tak faham. And then, janganlah kita tengok Okay, uh, saya tak pandai melukis Jadi saya memilih orang yang macam simple gitu Bukan, tapi message yang kita nak sampaikan Okay, animatron sangat simple Jangan kata susah je nak buat animatron Okay, mudah Hanya berapa klik saja Okay, setting masa Setting gambar Setting background Setting apa yang nak disampaikan Itu je Alright, jangan fikir Oh nak buat video ni susah Gunakan animatron Okay, ada saya letak dekat chat jadi janganlah saya seorang profesor ke saya seorang doktor ke uh, video saya lagi best. No, video kanak-kanak umur 7 tahun lagi best daripada video profesor. Apa sebab? Sebab dia main games, gaming. Alright? Cara berfikir tak sama. Okey, dia nampak slipper masuk keluar orang tua nampak slipper kata nak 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 okey nak suruh kita um, buat sesuatu pergi toilet contohnya bukan jadi cara berfikir itu sangat penting semasa kita buat video dan animation alright ha, ni animatron lah okey dan uh, dia sama dengan edu puzzle sama dengan pautun okey yang sangat memberi impak pada pelajar terutamanya uh, subjek-subjek yang kita kata apa yang bersifat chemical lab wet lab chemistry lab fizik uh, lab. Alright. Uh, itu lagi lah uh, kita rasa macam sangat penting untuk dianiminasikan. Okay. Dianiminasikan. Orang right? Bukan takkan ada kartun-kartun depan kita. Bukan. Iaitu pembelajaran dan pengajaran yang sangat uh, mudah dapat okay, sampai pada pelajar. Jadi kalau tak buat video, dia tak faham apalah halaju, apa hal laju, apa pecutan, berapa laju, berapa jauh beza di antara dua basikal ni. Kalau tak nampak. Okay, tapi dengan animation tadi, Uh, mudah. Tapi jangan ambil masa berjam gejam nak buat video. No no, video ni hanya dalam 5 minit. Mula-mula memang susah. Okey, lepas tu mudah. Okey, uh, jangan jangan berjam buat video. Buat pet okay, uh, protagon, nak fikir sangat uh, siapa auto apa, apa ni ah um, um, uh, ah uh, uh, auto-otonya tak tusahlah. Yang penting message tu sampai. Saya guna sebenarnya video ni untuk satu uh, tindakan memastikan pelajar faham subjek saya. Okay, dan kartun-kartun tu supaya student keep engage with me. Sebab saya tak ada sentuhan emosi dengan pelajar. Sangat jauh pelajar tu. Okay, kadang-kadang luar negara. Jadi sentuhan emosi dengan kartun ni saya rasa capai matlam. Okay, alright. Saya rasa menjawab Fanny punya uh, soalan tu saya rasa. Yeah? Ja menjawab. Saya <laughs> rasa menjawab. Ya, yeah, you clear? Okay. Fanny Anadim? Yes, clear. Thank you, Paul. Okay. The next okay. question. Okay. Maybe from Dr. Yudhariya Any... Okay uh, Seperti yang saya sebut tadilah kan Mungkin you are uh, overwhelmed ya Overwhelmed tu maknanya liat, Bila lihat terlalu banyak kan eh? Terlalu banyak aplikasi yang diperkenalkan Jadi kita rasa macam Eh susahnya Kan uh, Macam banyak benda yang kita kena belajar Itu yang kita tunjukkan tu uh, hanya menyatakan uh, Dalam online Memang ter Memang banyak uh, Apa ni Aplikasi ataupun Teaching aids yang kita boleh gunakan. Cuma seperti dalam uh, closure tadi saya cakap kita kena kreatif. Okay? You have to be creative uh, in choosing, yeah. Because not necessarily you have to use everything. Yeah. Jadi kita kena kreatif dalam memilih, yeah, ataupun uh, dalam kita membuat reka bentuk ataupun design, yeah, pengajaran kita. Okay? Wah, wow, how do how do you want uh, sebab bila online macam Dr. nama cakap tadi uh, interaksi, interaksi ataupun uh, emosi itu jauh, eh? Yeah? So sebab tu tadi saya perkenalkan macam mentimeter okay, untuk mendapatkan quick feedback from your student okay, Kadang-kadang pelajar tidak mahu diri dia diketahui siapa yang bagi feedback Jadi kalau kita lihat mentimeter tu dia anonymous okay, Jadi kita tak tahu sebenarnya siapa yang memberi feedback tapi kita tahu Bila kita jujurkan pelajar, pelajar yang memberi maklum balas kepada kita ha, Tapi dia tidak mahu menonjolkan diri dia okay, Tapi dia memberi maklum kepada kita sebagai guru bahawa inilah Okay, yang menjadi ketakutan dia ataupun ekspektasi dia. Jadi dia bergantung kepada apa soalan yang kita tanyalah. Okay, dan satu lagi tadi adalah jamboard. Sebab jamboard tu dia sebab sebagai guru kita dah biasa menulis pada whiteboard kan. Ha, jadi sekarang ni dalam online kita perlukan juga suatu whiteboard yang interaktif yang kita boleh gunakan untuk berinteraksi dengan pelajar. Okay, jadi bukan hanya semata-mata menggunakan video ataupun itu sajalah. Sebab kita juga perlu bercakap Okay. Ada masa ni kita perlu berinteraksi secara sinkrones yeah, dengan pelajar dalam kalian. Okay. Uh, jadi uh, saya harap uh, itu uh, menambah sedikitlah informasi. Yeah. Jadi kita ambil mungkin satu soalan lagi sebelum kita tutup. Okay, maybe uh, hmm. one question again. Hey, uh, I choose Al Alviana Nurosita. Uh, any question for from you? Okay. Alviana Alfianan Rosita. Izin bertanya, aku bagaimana tips dan triks cara mudah belajar membuat video pembelajaran dengan Pautun bagi pemula. Terima kasih, ku. Okey. Uh, okey. Uh, Pautun kan, okey. Yes. Tadi uh, uh, cuba tengok dekat chat. Okey, saya ada tulis macam mana nak buat Pautun. Pautun ni uh, kalau tengok kan macam um, orang dia 2D tak macam protagon protagon 3D okey pautun dia 2D jadi bentuk dia um, kita kena daftar okey kena register dia open source percuma alright and then uh, create storyboard okey kita nak buat apa contohnya sekarang ni saya nak tunjukkan dekat pelajar bahawa okey um, okay, mesin untuk pengeringan perlukan okey uh, temperature space time and then uh, mass okay, and then uh, pressure jadi bukan bukan mudah nak terangkan tu jadi uh, saya melukis dekat uh, pautun dekat pautun alright so, cuba check uh, cuba tengok dekat chat tadi okey cuba tengok dekat chat saya ditunjukkan video pautun cuba tengok kat, ada kat atas tu kan pautun mula-mula uh, saya mulakan dengan pautun apa sebab sebab simple ha pautun apa sebab simple. Kita klik dekat Powtoon. Okay. Kita tengok videonya. Alright. Kita tengok macam mana saya buat uh, satu pergerakan menggunakan Powtoon. Alright. Yeah. Yeah. Eh, situ juga balik ya. Yeah. Mana pautan saya? Hmm. Okay, sebenarnya bila kita berjumpa, tak berjumpa dengan student face to face, kita terpaksa juga melahirkan kasih sayang kan? Kita kena terpaksa lahirkan kasih sayang. Jadi bila kita lahirkan kasih sayang tu macam mana ya? Kita kena ada satu effort lah supaya pelajar tu faham kita kan? Ha, contohnya contoh ni kan saya terpaksa cuba tengok kat sini kan. Okey, kartun saya tu. Alright, hanya dua kartun je. Okey, satu Norma, satu Sofia, satu buah hari, satu kucing. Okey. Ha, jadi ada mesej saya nak sampai kat situ bahawa saya ni suka kucing. Okey, ha, contoh, alright. Ni sebenarnya anak saya yang buat ni. Saya suruh dia buat tentang pengenalan diri dia. Nanti dia akan tunjukkanlah. Okey apa yang dia nak okey contohnya bentuk ni susah nak dilahirkan semuanya dalam bentuk dream, angan-angan. Jadi bukan mudah lah kan kita nak lahirkan angan-angan kecuali kita kena lukis. Ini hanya aa, lukisan ni dibuat oleh kanak-kanak umur masa ni kakak -kak saya anak saya macam umur saya rasa 12 tahun. Ha, mudah saja. Janganlah rasa macam satu kerja tu um, sangat, sangat, susah. Sebenarnya pautun tu hanya apa saya kata? Okey, apa yang kamu nak sampaikan? Okey, apa gambarnya? Apa emosi yang nak disampaikan dalam proses ni saya minta anak-anak anak saya berfikir apa yang dia nak dreamkan dia tunjuklah sebab dia suka kucing dia letaklah gambar kucing kat situ alright dan ada lagi dia nak ayah dengan mama dia ada bagi setiap aktiviti dia ah contoh macam itulah alright jadi saya minta okey kalau kita pun boleh minta pelajar okey tolong lukiskan okey apa yang dia faham tentang subjek ni okey sebenarnya bukan dia melukis dia tak melukis hanya ikon-ikon uh, yang ada saja yang digunakan. Okey, boleh juga nak melukis. Contohnya macam ni nampak kan? Okey, ah ni melukislah kita kena melukis, tunjukkan tangan kita. Kalau tak nak tunjuk tangan kita pun tak apa. Alright, tulisan apa yang nak guna, letaklah kartun supaya macam lebih menarik. Jadi dalam kelas saya itu saya buat banyak ke bentuk-bentuk kartun -bentuk, -bentuk sebab dia mudah. Okey, jadi pelajar yang bersama dengan saya itu dia keep engage with me. Oh, dia tahu Dr. Norma suka kucing. Okey, family dia suka kucing contoh ya you kan. Know? Jadi ini semuanya bentuk yang dilahirkan dalam bentuk lukisan. Jadi kadang-kadang penting lukisan ni. Apa sebab? Okey, dengan lukisan ni lebih mudah sampai emosi akan tersentuh, tersentuh. Contohnya tadi kartun kan. tadi kan saya ada tunjukkan kartun. Kelas numerical tu susah, sangat susah. Jadi saya startkan dengan kartun. Okey, lepas habis kelas saya mereka boleh kerja dalam dunia pandemik Okey, dengan gaji mereka berapa? Uh, 3000, 4000 ataupun kata kalau tukar dalam US dollar uh, dalam 100 1000 US dollar 800 US dollar dan sebagainya. Uh, jadi itulah cara-cara yang saya gunakan sangat penting. Saya rasa sebab susah nak bercakap dalam perkataan tanpa melahirkan emosi. Okey, tanpa melahirkan emosi. Alright, so saya stop sharing kat situ, okay. Jadi uh, memang nampak mudah, tapi saya bagi beberapa uh, software, okay. Uh, saya dah tunjuk kat sini software saya apa sangat mudah. Apa dia contohnya tadi, okay. Pentagon, Pautun. Ini ha, saya dah tunjukkan, saya letakkan dekat, uh, apa tu dekat uh, chat tu, okay. Uh, boleh tengok kat sini, Alright, dan um, uh, Okay, uh, near, near pod, uh, near sebab saya nak bagi soalan dekat student selepas saya siapkan video, banyak video dekat YouTube tu saya kena bagikan soalan. Okay, apa-apa pun sebenarnya semua talk saya ni tentang video telah saya um, saya okay, dapat, tulis dalam bentuk link di YouTube. Pergi dekat chat, okay, itu sangat membantu. Okey sangat membantu pergi dekat chat ialah masa kita satu jam 100 minit. Jadi dengan copy paste video tu macam itulah saya bergerak memahami video dan animation sebagai orang kata tali hayat saya dengan student lah yang jauh okey yang tak boleh disentuh tak boleh dicium bau dia. Okey dulu dalam satu kelas kita boleh okey bersentuh kita boleh bercakap boleh memandang okay tapi dalam kes ni tak boleh. Jadi untuk melahirkan emosi saya ni, saya meletakkannya dalam bentuk video dan animation. Jadi mereka saya tahu, okey uh, kalau saya mukanya mesti uh, kartun pentagon dan ada tudung. Ah ha, gitu. Jadi mereka sukalah tengok message uh, message yang saya sampaikan. Jadi dia akan memotivasikan pelajar dan keep engage pelajar tak tetap berkomunikasi dengan kita, Yeah. Alright. So ada banyak contoh tu, cuba tengok dekat chat tu. Tengoklah satu-satu yang saya buat sendiri video tu saya buat sendiri. Okay? Jadi ada banyak macam, macam video, ada yang saya ambil pergerakan, saya ada yang lukis dengan kartun, ada yang saya lukis dengan tulisan, ada yang saya lukis, ada yang saya tulis sendiri dengan satu-satu menggunakan digital pen, ada yang tak pakai digital pen pun, alright? Jadi dia bergantung kepada masing-masing. Yang penting kita ada data ataupun e-content ataupun digital ataupun animation ataupun video yang boleh kita kongsi sama okey dan memudahkan dan memudahkan alright, alright. So, saya rasa saya menjawab tadi soalan tu cuma sekarang ni yang saya bimbang okey semua akan tanya soalan oi kalau macam tu saya kena ah oh, saya kena hebatlah platform ah oh, saya kena tahu platform okey Ha, jadi saya, saya tak naklah masing-masing kata, oh kena tahu platform, kena ada, kena tahu memory, kena tahu grafik uh, processing unit, kena tahu CPU, okay, berapa banyak prosesor untuk video. Jadi janganlah kata kita ni nak buat filem. Kita bukan buat filem. Kita hanya buat uh, video untuk komunikasi, untuk pembelajaran. Jadi cukuplah ada Okey, CPU yang simple, handphone pun boleh guna, okey, desktop yang biasa, okey, mobile printer, tak perlulah nak sampai nak pakai AMD. Okey, yang susah-susah yang mahal ni, okey, tapi kalau kita nak buat video yang bagus, okey, kita perlukan komputer prosesor high orang kata apa? high performance computing system ataupun sometimes orang kata apa super computer untuk rendering data macam saya buat after effect tu kan. Ha, jadi memang masa dia sangat lama untuk rendering. <coughs> jadi saya perlukan super computer. Alright. Eh tak perlulah perlukan multi core processor tak perlu. Okey quad core pun dah okey. Eh, eh? uh, um, tak perlulah sampai nak tahu nak letak slot memory kat mana. Okey. Tapi kalau nak belajar teruskan. Okey kalau saya saya tahulah saya biasa letak memory kat mana saya tambah memory, saya tukar memory sebab kadang-kadang saya nak buatkan video yang cepat. Okey video yang pantas. Saya nak high speed processor. Okay. Jadi inilah yang yang kita uh, selalu tukarlah. Okay. Storage kita, desktop. Okay. Kadang-kadang nak pakai 200 megabyte per second. Ada nak pakai 150 megabyte per second. Ada yang pakai terabyte. Itu bergantung pada keuangan masing-masing. Okay. Kalau tak ada keuangan, at least pakai uh, screencast yang ada dekat online. Okay, pakai uh, bandikad yang ada dekat online free free saja open source saja Okay, kita nak pakai yang open source kalau pelajar lepas tu belilah Okay, kalau macam saya ada beberapa software lah saya terpaksa beli alright jadi um, satu kerja lagi yang saya tak nak pelajar misconduct okey uh, dia nak fikir macam tu tapi video yang dia buat tak mampu tak sampai uh, jadi jangan sampai buat digital misconduct jangan jangan buat video uh, yang sebab tadi kan flip grim Itu uh, semua berasaskan video tu classroom room, main Itu uh, semua berasaskan video Okay and then um, Lagi uh, near port Semua berasaskan video Jadi dia perlukan Mikrofon Perlukan kamera Perlukan Okay facilities Perlukan data Storage Perlukan memory Perlukan processor Perlukan hardware dan software Jangan fikir sangat benda tu Kalau fikir sangat Nanti tak terbuat video ni Alright Jadi satu lagi Bila kita ada digital pen Gitu kan bila kita jadi YouTuber. Jangan buatlah satu sketch yang bermakna, yang very meaningful. Jangan buat uh, setakat macam hmm, okey le lepas buat sampai orang tak faham, eh. Jadi ini in semuanya uh, misconduct. Okey, uh, jangan buat satu video yang sangat panjang, okey, yang tak dia membawa erti, okey, tak tak boleh nak integrate video tu kena integrate dengan mungkin dengan okey Fokus ke, Mentimeter ke, Flipgrip ke, mungkin dengan YouTube ke, mungkin dengan Coursera, Nearpod ke. Jadi mesti ada integrate, mesti ada bermakna. Alright? Jadi uh, feedback yang kita dapat kat student tu mesti memberi impact pada video kita. Okay? Jadi saya selalu, saya memang kerap sentiasa dapatkan feedback daripada pelajar supaya saya boleh teruskan. Okay? Jangan sampai digital misconduct. ya? Yeah? Apa-apa pun apa-apa okay, pun bila kita buat video tu uh, Tolonglah fikirkan intellectual aspect Macam apa? Macam okay, uh, Video tu mesti bersifat apa tadi? Literasi video tu mesti bersifat cekap, kompeten, okey memberi makna dan juga beretika. Okey sudah pastilah akal, hati, roh, nafsu tu dikawal masa kita buat video dan uh, agak berfikiran terbuka sebab kita ada banyak pilihan and then uh, sangat berilmu, berilmiah. Itu yang penting. Jadi takat nak buat video, takat nak viral, tak payahlah. You know? Asalkan kita ada, apa tadi? Tiga falsafah ada tadi. Pertama, literasi. Okey, tahu okey menulis, membaca, ada programming, ada membuat video, ada buat animation, ada buat okey beberapa, menggunakan beberapa multimedia software. Alright. Yang kedua competent. Janganlah buat benda-benda yang macam uh, pakai software yang macam After Effect tadi tu susah, you know. And guna yang simple-simple. Okey, software apa saya jadi screen cast, bandikan, pautun, pentagon ya yeah, simple simple. Okey. Lagi okay, saya pakai apa? Oh, OneNote. Ah, ha, simple simple. Alright. And then dia bersifat lebih kompeten nanti. Nampak kompetennya. Yang ketiga apa dia? Ha, ber beretika. Adalah unsur-unsur, okey, hati, akal, kalbu, okey, yang memberi impact kepada pelajar-pelajar kita Boleh tengok video tu. Alright. Saya suka sebenarnya share tengok video-video orang juga yang ber, bersifat ilmiah, yang ada sifat kebebasan berfikir dan bersifat intelektual. Hai. Right. Okey, itu yang yang kita kena fikirlah semasa kita buat video. Alright. Okey. Okay. Eh, thank you. Puan uh, Norma. Ya. Yeah. Okay. Hey, I think uh time is enough, eh. Uh extend for jam 1, jam 13. Oke, okay. thank you for your tips from Dr. Norma and Dr. Yudaria. I mean, ini sangat memotivasi sekali bagi siswa kami sebagai calon guru, calon guru IPA. Thank you. Terima kasih sekali sudah berkenan mengisi kuliah kita di Science Learning Media and Teaching. Okay, uh, before we close this course, uh, it's better we say alhamdulillah together. Alhamdulillah, European. alamin. Thank you for your, okay. Thank you for your tips and thank you for your attention for my student. Uh, we will close this. Pembelajaran. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okay, so thank you everyone. Thank you for your attention given throughout the period. Okay. Bye bye. Bye. This record okay. we will upload in YouTube Ipa ya. Yeah? YouTube Ipa. Yeah? Yeah. Okay. Thank you. Bye. Good. Bye. Terima kasih. Bye, thank you Dr. Norma and Dr. Sudaria. Okay. See you when I see you. <laughs> yeah. See you when I see you. <laughs> okay. Okay, Many apologies ya for the glitches tadi sebab saya tak pasti kenapa asyik terputus yeah. je bila time saya. <laughs> okay. The next meeting uh, in e-learning for science lesson Uh, nanti beritahu je lah eh. Ya, yeah, okay. okey. Okey, okay. terima kasih It'll, Pak. Saya schedule ya. Eh? Thank you.